Hai, Assalamualaikum. Saya Sheila Sharif. Saya merupakan postnatal care specialist. Kali ini saya nak kongsikan tentang video khas untuk suami yang bakal menerima kelahiran anak sama ada tahun ni atau tahun depan atau di lain masa. Ada 4 perkara yang akan berlaku perubahan kepada isteri. So memang perubahan tu memang kita akan nampak sangat-sangat ketara. Contoh, kita akan nampak seolah-olah dia seperti menjadi seorang yang lain. Okey, apa 4 perkara tersebut? Bayangkan selepas kelahiran dia melalui proses yang amat berlainan dalam kehidupan dia. Okey, so bila hari pertama, hari kedua, hari ketiga sehingga kadang-kadang sampai hari kelima, memang saat-saat yang sangat menyeronokkan menerima kelahiran atau menerima anak yang baru. Okey, tapi ada perkara yang kadang-kadang si ibu ini tak perasan apa yang dilakukan, iaitu yang pertama adalah terlalu overprotective sangat kepada anak tu, sampai kadang-kadang orang lain nak siapkan botol susu dia rasa macam tak bersih, ya. Ataupun memegang anak dia rasa macam takut jatuh. Okey, kadang-kadang ada anak lain yang datang dekat dia rasa macam jangan pegang adik macam tu, nanti adik so dia terlalu protektif, okey, kepada orang sekeliling dia. Kadang-kadang dia menjadi tak percaya kepada ibu dia sendiri atau ibu mertua, kadang-kadang dengan suami, dia rasa macam abang ni kan kalau dengan anak tu tak bersih atau baik-baik kalau so dia akan jadi macam tu kerana dia akan menjadi terlalu protektif, kerana dia terlalu fokus kat anak tu. Dia takut anak tu berlaku sesuatu, okey, overprotective. Yang kedua adalah dia menunjukkan rasa tertekan. So rasa tertekan ini kadang-kadang dia membuat sesuatu kerja tu dalam keadaan merungut atau dia mengeluh, ya, ataupun dia kadang-kadang menunjukkan sikap yang seolah-olahnya membentak-bentak, kerana mereka ini, ibu-ibu ini melalui cycle yang tanpa henti, iaitu dalam masa berpantang mereka terpaksa menghadapi baby bangun tiap malam, baby nak susu, okey, baby menangis, cycle susu yang tak berhenti. Okey, so perkara ini mereka perlu lalui, dan mereka juga tidak mempunyai tidur yang cukup, rehat yang cukup, terpaksa membuat kerja dalam tempoh keadaan yang terlalu cepat. Okay, so kadang-kadang mereka menunjukkan lagi-lagi bila suami ada, dia orang lagi lah membentak-bentak atau merungut atau menyalahkan. Yang ni suami perlu faham. Okey, yang ketiga adalah mereka kadang-kadang menunjukkan rasa kesakitan. Contoh, dia nak berjalan sakit, dia nak berdiri sakit, atau dia kadang-kadang nak tidur pun dia sakit, kerana apabila selepas melalui proses kelahiran, dah pastilah kecederaan akan berlaku. So kecederaan ini sebenarnya mengakibatkan perkara yang takkan seronok kepada si isteri. Dia akan merasakan sentiasa kesakitan itu, tapi ada setengah orang dia boleh handle dengan baik. Ada orang dia rasa tak tahan sakit. Kadang-kadang ada orang sikit je sakit dia dah rasa teruk sangat. So depend kepada wanita tersebut. Tapi biasanya sakit tu kadar dia seakan-akan sama, cuma cara dia mengawal keadaan sakit itu yang nampak berlain. Ada yang merungut, ada yang mengeluh, ada yang macam tak kisah. So tapi saya beritahu tentang pada perubahan-perubahan isteri apabila dia terpaksa mengawal atau dia terpaksa adapt rasa sakit yang dialami. So dia berharap suami pun kena faham. Kadang-kadang dia kata, saya yang teruk bersalin, saya yang sakit, abang tak sakit. So seolah-olah begitulah. Okay. Yang keempat adalah perubahan karakter. Perubahan karakter ini sangat-sangat penting, kerana kadang-kadang suami kan dia tak perasan isteri dia telah berubah sikap daripada seorang yang sangat lemah lembut sebelum dia berkahwin, selepas dia berkahwin sangat lemah lembut, tiba-tiba dia jadi garang, tiba-tiba dia menjadi seorang yang terlalu protektif kepada ibu mertua dia. Kadang-kadang dia tak bergaduh. Banyak Kak Sheila tengok dalam kes-kes selepas bersalin dalam berpantang, menantu bergaduh dengan ibu mertua atau ahli keluarga atau kakak atau ibu. Banyak sangat kes-kes ni berlaku kerana mereka merasakan mereka perlu
menunjukkan rasa yang tak selesa, rasa sakit, rasa letih, rasa seolah-olah bebanan ditanggung keseorangan. So perubahan karakter. Kadang-kadang menangis tanpa sebab. Ada yang kata itu adalah meroyan. So kadang-kadang dia tak meroyan pun, tapi cuma dia rasa kurang disayangi atau dia nak menunjukkan sesuatu. Okey, so kadang-kadang dia duduk diam-diam seseorang pun dia boleh menangis. Tapi kadang-kadang dia teringat kisah-kisah kalau dia mengandung atau seronoknya dia berkahwin atau sebagainya, sehingga sekadar dapat anak kadang-kadang dia senyum seseorang. So kita kena faham proses ini, suami kena faham. Jadi suami, keluarga, adik-beradik perlu memberi sokongan kepada ibu-ibu yang selepas bersalin ni. Jangan kita menyalahkan dia atau kita cuba berlawan cakap atau memarahi dia balik atau menegur dia tanpa dia rasa selesa. Kita yang sebenarnya perlu memahami keadaan dia. Kita yang perlu bersabar dengan keadaan dia. Dan kalau perlu, kita beritahukan atau bukakan video tentang motivasi atau sesuatu yang boleh menenangkan dia. Okey, so pada keadaan ini sebenarnya suami amat-amat memain peranan untuk memahami sikap isteri ini. So kita tak nak nanti isteri tu merasa jauh dengan suami dan suami rasa kenapa perubahan isteri aku sangat ketara. Okey, daripada dulu seorang yang sangat bising, mulut dia havoc kat rumah, tiba-tiba dia jadi seorang pendiam. Atau pada seorang yang lemah lembut menjadi seorang yang kasar, yang garang, dia menunjukkan karakter begitu. Atau daripada seorang yang sangat suka bercerita, tiba-tiba dia merasakan dia seorang penyedih, dia jadi pendiam, dia seolah-olah dia berada dalam dunia dia sendiri. Yang itu kadang-kadang mungkin dia ada depres atau dia sebenarnya memerlukan perhatian kepada suami supaya suami menunjukkan sikap mengambil berat kepada isteri ini. So Kak Sheila sangat-sangat menggalakkan suami, tolong tengok video ini. Jangan kita ignore isteri itu. Walaupun kita dalam keadaan tak faham kenapa perkara-perkara berlaku, tapi sebenarnya kita perlu kenali isteri tersebut supaya kita tak rasa seolah-olah kita merasakan diri kita ini rasa lain daripada suasana yang lain. So oleh itu nanti insya-Allah Kak Sheila kongsikan lagi dalam video lain. Insya-Allah kita jumpa lain kali. Bye.